Short of fire, I'm the dark in need of light. When we touch, you inspire. Feel it change. Tangan pun dah lapan. Jek, Jek, apa ni Jek? Jom, jom. Kita lihat macam story ni, Mek. Sekejap lah. Ya, batiknya, ha. Ha, sini, sini, sini. Ha, sini, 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 Pak. Ikut, Pak. Tapi video. Malam ni ada lampin kat sini. Eh, artis. Artis, artis buat apa? Beli ni. Wah, apa? Pak, angkat belanja. Ya. Angkat belanja, kau bayar lah. Angkat belanja, angkat belanja, aku bayar. Apa ni? Apa ni? Bye-bye, Klana. Bye. See you again. Bye.